Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM menahan reman dua kakitangan jabatan kerajaan termasuk seorang jurutera daerah yang dipercayai menerima rasuah RM700,000. Perintah reman tujuh hari hingga 2 Julai itu dikeluarkan Majistret Atifah Hazimah Wahab di Mahkamah Majistret Ipoh. Suspek masing-masing berusia 49 dan 46 tahun itu ditahan susulan sitaan wang RM348,700 serta buku akaun amanah saham berbaki RM400,000 yang disita daripada jurutera daerah itu. Kedua-dua suspek ditahan sewaktu memberi keterangan di pejabat SPRM Perak di Meru Raya sekitar jam 7.45 malam semalam. Pengarah SPRM Perak Ahmad Sabri Mohamed ketika dihubungi mengesahkan penahanan kedua-dua suspek. Siasatan kes dibuat mengikut Seksyen 17 A Akta SPRM 2009.